Hari ini 7 hari sebelum hari Natal, betul? Sebenarnya kita tak tahulah bila Yesus Kristus lahir. Tapi itu tak mengapalah. Kita ikut tradisi gereja dan kita menyebut hari Natal pada 25 Disember. Tapi sebenarnya tiap-tiap hari boleh jadi hari Natal kalau Yesus Kristus lahir di dalam hati kita. Jadi pagi ini kita mau bincang tentang 7 hari sebelum hari Natal. Nah, ini saya dah bicara tentang 2 soalan lah. Nombor 1 ialah mengapa Yesus Kristus lahir untuk mati? Itu luar biasa. Orang lahir dia mau terus hidup, tapi Yesus Kristus lahir, hidup selama 30 lebih tahun, lepas itu mati. Mengapa ada orang Yesus Kristus lahir untuk mati? Soalan nomor 2 ialah di mana Yesus Kristus 7 hari sebelum hari Natal? Next. Siapa yang kendalikan slide saya? Tujuh hari sebelum hari Natal. Oke, memanglah. Jadi kita akan bicara tentang apa ini. Soalan pertama lah, mengapa Yesus Kristus lahir untuk mati? Nah, ini semua oleh kerana satu perkara saja yang kita sudah ulangi beberapa mungkin 2 minggu lalu lah, yaitu semua oleh kerana kasih amazing love, kerana kasih. Macam mana saya punya slide? Kalau kamu ada Alkitab, buka kepada Yohanes 15. Yohanes 15, dan kita akan baca 2 ayat, yaitu ayat 13 dan 14. Yohanes 15 ayat 13 dan 14. Tiada kasih yang lebih besar daripada kasih seorang yang mengorbankan nyawanya untuk sahabatnya. Kamu sahabat-sahabatku jika kamu melaksanakan perintah yang telah kuberikan. Jadi ayat ini, 2 ayat ini memberikan kita sebablah Yesus Kristus lahir untuk mati. Ayat 13 mengatakan bahawa tidak ada kasih yang lebih besar daripada seorang memberi nyawanya untuk kawan dia. Tapi ayat 14 timbulkan satu soalan. Adakah kita kawan atau sahabat Allah? Kerana kawan Allah anggapkan kita sahabatnya kalau kita mengikuti dia punya perintah. Tapi dalam keadaan kita masih orang berdosa, kita ialah orang yang pemberontak. Mana ada ikut perintah Allah? Tak ikut. Jadi ayat 13 ini sebenarnya merujuk kepada manusia lah. Secara manusia, kalau kamu rela mati untuk kawan kamu,
itu ialah kasih yang paling besar sekali. Okey, kebanyakan kita tidak akan mati untuk kawan kita lah. Walaupun Alkitab kata macam mana seorang suami sayang dia punya isteri, mesti sampai rela untuk mati bagi isterinya. Saya dah kawan ada setengah orang kata, oh lebih senanglah kasihi isteri ya. Lebih senang mati untuk isteri ya daripada kasih setengah isteri. Jadi ambil perhatianlah isteri-isteri dan orang yang akan menjadi isteri. Kadang-kadang suami rasa lebih senang mati untuk isteri daripada mengasihi isteri. Tapi ini bukan tajuk saya lah, okey? Saya nak bincang tentang itu dari segi manusiawi. Kalau seorang itu rela mati untuk dia kawan, itu ialah kasih yang paling besar sekali. Kebaikan kita tidak akan mati untuk kawan. Tapi kadang-kadang kita kena bagi satu pinggang lah, buah pinggang. Kena bagi satu buah pinggang kepada kita punya anak atau saudara lah. Kalau ngam lah. Atau sedikit dia punya liver untuk dia punya kekasih. Itu juga kasih yang besar. Tapi kasih yang paling besar sekali ialah kalau kamu rela mati untuk kawan kamu. Tetapi kasih Allah lebih besar daripada ini. Kerana waktu kita mati untuk manusia, kita pemberontak. Kita tidak ikut perintah dia. Jadi sebenarnya kasih Allah lebih besar daripada itu. Macam mana? Macam mana kita boleh kata kasih Allah itu lebih besar daripada kasih manusia? Kalau manusia itu yang rela mati untuk kawan dia. Next. Ini ada skrin di sana tapi saya tak nampak. Roma 5:8. Roma 5:8 kata apa? Ini yang menunjukkan bahawa kasih Allah itu jauh lebih besar daripada kasih manusia. Tetapi Allah telah menunjukkan kasih-Nya sendiri terhadap kita dengan demikian ketika masih berdosa, ketika kita masih berdosa, Kristus telah mati untuk kita. Ini punya kasih jauh lebih besar daripada manusia punya kasih. Kerana waktu Yesus Kristus mati untuk kita, kita bukan dia punya kawan. Kita ialah pemberontak. Next. Next slide. Sekarang kita nak bincang tentang soalan kedua. Di mana Yesus Kristus 7 hari sebelum hari Natal. Jawapan yang pendek ialah 7 hari sebelum hari Natal, Yesus Kristus ada di dalam rahim Maria. Tapi apa yang kita baca di sini? Di dalam Efesus bab 2 ini, apa yang kita baca di sini ialah Dia hendaklah kamu dalam dirimu pemikiran yang ada dalam Kristus Yesus. Dia yang sekalipun dalam bentuk Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah sesuatu yang harus dipertahankan.
tetapi dia telah mengetepikan martabat dirinya, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Okey, sebelum kita, ini permulaanlah untuk kita fikir tentang di mana Yesus Kristus 7 hari sebelum hari Natal. Dia di dalam rahim. Tapi di sini kata Yesus Kristus tidak mempertahankan martabatnya. Tapi Allah yang maha kuasa, maha besar itu menjadi seorang manusia. Apabila kita fikir tentang manusia, kita manusia macam ini yang duduk di sini sekarang. Lelaki lah. Sorry ya, wanita. Yesus Kristus rupa manusia ialah seorang lelaki. Ini bukan menghina apa ini kaum wanita. Itu berapa besar lelaki itu? Kalau Jonathan, semua orang kenal Jonathan, dia punya ketinggian ialah 195.5, 105.5 cm. Dan kalau dia berdiri di antara kita, dia satu kepala lebih tinggi daripada kebanyakan kita. Di dalam Alkitab, Saul, waktu dia dipilih menjadi raja, sebelum dipilih, dia orang berdiri saja. Saul ialah satu kepala lebih tinggi daripada dia punya adik-beradik. Kita tak tahulah berapa tinggi Yesus Kristus. Ada setengah orang yang sangat romantik, dia kata, Yesus Kristus sangat tinggi. Mungkin tinggi macam JB lah. Tapi kalau Yesus Kristus ialah seorang Yahudi, yang average, yang biasa, dia lebih kurang 170-180 cm tinggi. Besar macam Pastor Eddie atau Elder Ann atau Emmanuel, okay? Lebih kurang besar macam itu. Tapi itu semua spekulasi saja, kita tak tahu. Tetapi lebih dahsyat daripada itu, ini di dalam Alkitab Bahasa Malaysia, AVB ya, tetapi dia telah mengetepikan martabat dirinya, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. NIV ya, itu Alkitab Bahasa Inggris, kata he became nothing. He became nothing. Dia merendahkan diri. Dan kalau Yesus Kristus tingginya 180 cm, dia bukan nothing. Tapi sebenarnya Yesus Kristus rendahkan diri lebih rendah daripada seorang manusia 180 cm tinggi. Jadi kita masuklah ke dalam soalan di mana Yesus Kristus 7 hari sebelum hari Natal. Dia ada di dalam rahim Maria. Next. Lebih kurang macam itu. Tuhan yang maha besar, lebih besar daripada cakrawala, menjadi manusia besar macam itu. Tapi macam mana NIV boleh kata he became nothing? He became nothing. Ini kita kena fikirlah di mana Yesus Kristus, berapa besar Yesus Kristus 9 bulan sebelum hari Natal. Next. 9 bulan sebelum hari Natal, Yesus Kristus punya size, Tuhan yang maha besar punya size,
ialah besar satu titik di hujung ayat. Titik di hujung ayat yang kamu nampak di sini, dia besar. Tengok titik di dalam Alkitab kamu. Tengok titik di hujung ayat di dalam Alkitab itu. Yesus Kristus 9 bulan sebelum Natal, dia adalah besar saiz satu titik di hujung ayat. Baru kita, Tuhan yang maha besar menjadi satu titik sebesar titik di hujung ayat. Jadi baru kita boleh fahamlah macam mana Tuhan telah rendahkan diri. Jadi kita boleh lebih fahamlah mengapa NIV kata He became nothing. Tuhan yang maha kuasa, maha besar, menjadi besar sebiji titik di hujung ayat. Jadi, apakah aplikasi untuk kita pagi ini? Tuhan merendahkan diri. Dan dia aplikasi ialah di dalam ayat-ayat sebelum Filipi 2. Ayat-ayat sebelum Filipi 2. Oleh itu, jika ada galakan kerana bersatu dalam Kristus, jika ada penghiburan hati kerana kasih-Nya, jika ada keakraban dalam roh, jika ada lemah lembut dan belas kasih, sempurnakanlah kebahagiaanku dengan berkeadaan sejiwa, mempunyai kasih yang sama, sepakat dan bersatu hati. Janganlah lakukan apapun kerana kepentingan diri sendiri atau keangkuhan. Dalam kerendahan hati, biarlah setiap orang menganggap yang lain lebih tinggi daripada dirinya. Tiap-tiap seorang daripada kamu, janganlah menjaga kepentingan diri sahaja. Jagalah juga kepentingan orang lain. Ini aplikasi untuk kita. Kalau Tuhan yang maha besar boleh merendahkan diri sehingga dia besar satu titik di hujung ayat, kita boleh rendahkan diri. Jangan anggapkan kita orang yang sangat penting, besar. Setengah orang anggap dia sangat besar. Next slide. Ini cerita tentang orang Yahudi ya. Orang Yahudi di Malaya. Tahu tak? Pada satu masa ada orang Yahudi, ada satu kaum Yahudi di Penang, Pulau Pinang. Ada satu jalan yang dinamakan Yahudi Road. Jalan Yahudi. Tapi sekarang tahulah di dalam negara ini. Apa akan jadi kalau itu Yahudi Road kekal di Pulau Pinang? Tapi jalan itu sudah tukar nama lah. Seperti banyak jalan di dalam negara ini. Okey? Jadi mengapa saya ceritakan tentang Yahudi? Kerana saya ada satu classmate dalam kelas yang sama di tingkatan 6 di Penang. Dia Yahudi, budak Yahudi. Next. Ini adalah bukti lah bahawa ada kaum Yahudi di Penang, di Malaya. Next. Ini dia punya
tanah perkuburan orang Yahudi. Waktu saya di tingkatan 6, saya ada seorang classmate Yahudi. Saya tak mau sebut dia nama lah. Kerana dia sudah mati. Awal. Sebelum kita tamat sekolah, ada satu kawan di dalam kelas saya beritahu, oh, sekian sudah mati lah, mati. Macam mana dia mati? Sakit kan? Dia tak ada. Orang ini, orang Yahudi ini, dia dari waktu dia di sekolah pun dia sudah pandu Mercedes. Dulu punya Mercedes banyak besar lah, besar dan kebal. Jadi orang ini kalau dia mau potong kereta, dia potong saja. Dulu tak ada highway ya. Kalau you mau potong kereta, you kena masuk orang lain punya jalan lah, lorong. Jadi kalau dia mau potong kereta, dia masuk saja macam itulah. Lorong yang di kanan. Dan kalau ada kereta datang macam mana? Dia mau kereta itu pergi ke tepi. Satu hari dia mati. Kerana apa? Head on. Itu ya budak yang apa? Anggapkan dia besar lah. Dia bukan jadi kepentingan orang lain. Itu angko bodoh lah. Mengapa saya ceritakan ini? Saya ceritakan ini supaya kita semua ingatlah bahawa kita jangan menjadi angko dan sombong dan bodoh. Ya. Kalau Tuhan boleh menjadi besar satu titik di hujung ayat, kita semua boleh anggapkan kita orang yang biasa rendah. Jaga kepentingan orang lain dulu. Dan itu semua hanya boleh berlaku kalau perangai kita sudah tukar. Dan perangai kita tukar bukan kerana kita pandai, kuat, willpower boleh tukar. Kita punya perangai tukar oleh kerana Yesus lahir di dalam hati kita. The fruit of the Spirit. Buah roh ialah apa satu ialah kasih. Dan kerana kasih lah kita boleh jaga kepentingan orang lain. Jadi ini peringatan 7 hari sebelum hari Natal. Biarlah kita mengasihi satu sama lain kerana Kristus lahir di dalam hati kita. Dan jangan jadi angko bodoh. Tuhan berkati.